Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Astro Awani. Tugas kami sudah selesai, terpulang kepada Najib, file petition ke PBB, kata Tengku Maimun. Putrajaya petition difailkan Datuk Seri Najib Razak kepada Kumpulan Kerja Majelis Hak Asasi Manusia Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu berkaitan penahanan arbitrary UNWGAD yang memohon agar beliau dibebaskan daripada penjara atau kes membabitkan dana SRC International Sendirian Berhad dihadapinya dibicarakan semula, tidak menjejaskan badan kehakiman. Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat berkata, selepas Mahkamah Persekutuan menyampaikan keputusannya pada 23 Ogos tahun lepas, terserahlah kepada Najib untuk mengambil apa-apa tindakan. Tugas kami sudah selesai, kami telah melaksanakan tanggungjawab kami dari segi memutuskan kes itu. Apa saja yang beliau mahu lakukan, apa saja jalan yang beliau mahu lalui, itu di luar kuasa kami, kata beliau pada sidang media. Peguam Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah memberitahu sidang akbar bahwa anak guamnya memfailkan petition itu untuk memohon pembebasan atau perbicaraan semula susulan pendengaran rayuan di Mahkamah Persekutuan yang didakwanya mempunyai kecacatan serius dan bercanggah dengan peraturan keadilan antarabangsa.